Polis mengesahkan dua lelaki yang ditembak di sebuah bengkel kereta di daerah Sungai Golok, Selatan Thailand malam semalam ialah rakyat Malaysia. Mangsa yang maut ialah Sulaimi Mat Ali, 54 tahun. Manakala rakan mangsa yang cedera ialah Muhammad Syahrul Aiman Muhammad Abdul Aziz, 18 tahun yang kini dirawat di Hospital Sungai Golok. Insiden berlaku di lorong Pracharuam Jai, Jalan Pratan Yu. Jelas Ketua Polis Kelantan, Dato' Hasanuddin Hassan, kedua-dua mangsa berasal dari Kota Baru Kelantan. Proses bedah siasat dijalankan dan jenazah dibawa pulang hari ini. Siasatan lanjut mengenai motif serangan dan individu terlibat sedang disiasat. Warga negara Malaysia, khasnya daripada ataupun penduduk Kelantan, gitulah. So kenapa berlakunya, di mana berlakunya, tempat yang spesifik lah maksud saya, saya tak boleh release, sebab saya tak tahu sebenarnya. Cuma kita terima maklumat mengatakan bahawa ada kejadian tembak-menembak yang melibatkan kematian seorang lagi cedera. Ketua Polis Balai Sungai Golok, Superintendent Supakon Punggros pula memaklumkan mangsa yang maut yang juga pemilik bengkel kenderaan punya rekod jenayah membabitkan harta benda dan kesalahan trafik. Manakala yang cedera dipercayai pekerjanya. Dalam kejadian pukul 8.30 minit malam semalam, kedua-dua mangsa ditembak menggunakan senjata jenis rifle M16 oleh dua individu tidak dikenali yang menaiki motosikal.